Tanam kau jahat investor sekarang asyik saya tak cilek menap ya. Dia anaknya. Tidak lo. Nonda, unut sudah kan, unut sudah tu bang. Hari nanti 10 kan, tukut odok dia naik cebah macam kan, kara kan ni. Ar, itu nama yang khas dari mana linya? Ar, tenda ha, muka tu kasut nak cerak tu bang. Tenda sekolah sana ceraknya hiu ah. Ini minta kena senak langsir aja minta bang. Ada tu nak lagi senak, tenda saya start dari sekolah senak ko. Kau dah jumpi ya? Gadih hari gadih, cina nak ling gadih. Nah, jangan kau pe, nah ya. Jangan kau subscribe kau pe tapan. Kalau pe, Alisa. Tiga. Jadi kita nak ada sekolah sini ya. Continue tahun blognya ni. Ini dah lo jatain tempat aku ah. Kena nonton ni. Kalau aku tengok kat tu na naga ini kan kita. Jata. Nah topa, nah topa. Kita orang ibu ka. Naga yang benda kata lek. Naga ada. Kita nak takkan jam ya. Nah, tuh ni asal kami kicak ka. Untuk mula. Mula lah area limbu. Jom atin thulun na thik ya. School se track na aku ham manuk ka. Minta kita lah se track na. Ani kena se track na. Aku ada kerja se track. Thik ya. Hello. School mana hairul benda ni? Dufu. Hairul benda ni. Kondo. Baga sa rin niya. Baga sa rin niya, no? Baga sa rin. Mula di kan gula baha-baha ka na. No. Sila ka katra niya lang ka na. No, do. Larin ho po ang rata ko po. Pero hoy, kahalin ho po ang rata ko. Di kan baha ka na, no? Sila ka niya lang ka na po. Katanya nak kena. Arboi betul, ibu ibu juga tu na. Netara din ma di kom din mana cut? Lakon ibu ah, din ada holding ya. Jauhkan Disember 25 setor ah. Enana, boda din ada. Ar, marriage kena anak kereta na. Marriage ko. Tiga.